You kat mana? Sabarlah. You kat mana? Kerana artis memang macam ni. Okay. Okay, sorry semua. Dia dalam toilet. Lagi 5 minit lagi dia keluar, okay? Dalam toilet. Dia masalah apa? Dia ada penyakit ke apa? Tak. Dia jadi tu ke? Batu karang ke apa? No, dia ada salah makan je tadi sikit. Sorry. Salah makan. Kena tulis artis dia Malaysia Buasi. Dia makan dari China. Kena India tadi tak terasa asap. Kena mamak rasanya tadi? Sampai pun. Aduh. Dah sampai lah. Hello, apa khabar? Dia cakap Melayu dah dia. Ingatkan. Boleh pun dia cakap Melayu eh. Ingatkan masuk toilet pasal nak repair tudung ke apa rupanya. Okey. Bagi perhatian. Mumbling je. Okey. So, selamat datang ke sidang media mendidih. Hari ni Sharifah Amani ya. Sempena apa ni ya? Sempena dia ingin dia bercita-cita untuk membuat filem terbaru. Dia sebagai director. Director. Sharifah Amani nak jadi director. Mandai ke director. Okey, so boleh tanya tapi seorang-seorang tanya soalan. Maaf saya Zuki Lefeli. Ya, saya. Zuki Lefeli, sebut nama saya? Zuki Lefeli. Daripada majalah AMT. Ya. Artis memang teruk ya majalah saya. Betul lah. Yang sama. Tak tahu konti ke? Okey, alright. Zuki Lefeli, sebenarnya saya nak tanyalah pasal ni directing ni. Ya, siapa awak punya idola? Idola saya ramai. Tapi satu daripada ni adalah mestilah Afrin Shawki. Afrin Shawki. Afrin Shawki. Saya memang suka abang Afrin punya filem. Oh, pengampu orang kaya. Saya ada baca dekat dalam blog lah. Ya. Yeah. Katakan yang awak ada hubungan dengan seorang lelaki Mak Saleh, betul ke? Ya. Ya, memang betul. Oh, Sharifah tak suka lelaki Melayu. Tak, bukan macam tu. Dekat Sharifah, saya dengar awak ambil kesempatan kenalan dengan dia dekat set Merung Mihiwing Wing. Adakah awak masa tu awak bekerja sebagai salah seorang belakang tabi, awak mengambil kesempatan kat atas pelakon awak dan sekarang ni awak dah keluar dengan dia? Saya kita berkawan, kita dekat set kan semua berkawan kan, macam you know. I don't know, that's why I ask you. Mana tahu kan, jodoh tangan Tuhan. So saya nak macam mana reason kerana memilih Mak Saleh, sebab dia lebih kaya ke ataupun sebab yalah mungkin memang nak cerah, tak tahu Melayu sangat kan, mungkin sebab awak suka berbahasa Inggeris. Pardon me? Mungkin sebab awak suka berbahasa Inggeris, sebab tu awak pilih seorang lelaki Mak Saleh. Supaya senang nak berkomunikasi. Papa Dam eh? Ya, memang. Oh, itu punca dia? Ya, saya. Melekehkan bahasa Melayu. Melekehkan. Memperlekehkan bahasa Melayu. Sharifah Amani ya? Saya nak tanya satu soalan yang begitu mendidih. Di mana macam semua orang tahu tentang hubungan dia dengan Mak Saleh tu. Bagaimana pula hubungan awak dengan Mak Saleh tu? Bersama Zizan Raja awak di set Afrin Shawki baru-baru ni yang saya dapat terima lah. Kami ada beberapa keping gambar awak bersentuhan pipi. Tak, jangan salah faham eh. Abang Zizan dengan saya, kita orang just friends, kita kawan je. Okey, carilah main kayu tiga. Tapi masalah sebab boyfriend Mak Saleh dia dekat London kan. Ataupun awak ambil kesempatan pada Zizan pasal hidung Zizan macam Mak Saleh. Jauh Zizan sangat berasa, tu. Zizan tu teruklah. Tapi Abang Zizan dengan saya kawan je, tapi so far dia tak pernah lah ambil saya kat mana-mana semasa hujan dengan motor ke apa, tak pernah. Motor kawan tak pernah. Okay. Jadi tapi, saya rasa saya tak sampai rasa level itu lagi lah. Okey. Dan cerita yang terbaru, paling awak tahu ke Zizan? Sabar. Saya angkat tangan dulu.
Saya agak kaki nampak tadi. Saya nak tanya cerita terbaru mengenai awak tumpang Nabil balik bersama PA Nabil, iaitu Kak Aina. Macam mana pula? Kantoi, kantoi, kantoi. Kantoi, Arman, Michelle Ismail Arman ni kantoi. Tumpang siapa? Tumpang Nabil. Saya, bagi saya Nabil memang baik hati untuk saya. Nabil baik hati. Untuk Nabil baik hati. Nabil main kayu tiga. Dengan siapa? Dengan Haslimi. Isma Haslimi. Haslimi, ya. Isma Aroma lah. Isma Aroma lah. Ada soalan, soalan. Dari research. Ni adakah Sharifah ni dia awak ni kaki lelaki? Saya Player lah. Saya aku jelah. Saya Sharifah player. Sebab apa ada semua-semua mengatakan Sharifah Amani pernah membotakkan kepala, menggondolkan kepalanya untuk meniru gaya Ronaldo. Okey, suka saya ingatkan di sini ya, sebab ni sekarang ni sidang untuk filem terbaru Abang dia. Abang lens bang. Bang level. Okay. Level lah bang. Level lah bang. Ini yang saya yang kena belasah itu. Okey, ini pasal dia punya filem terbaru terbaru. Tak ada soalan peribadi, okey? Betul ke tajuk filem awak ni awak cipta daripada filem lama awak sekarang ni Sepat no. dia bukan macam tu, tapi memandangkan filem Sepit. Saya tulis ya, saya tulis. Saya betul kata saya ambil gambar. Saya ambil gambar. Saya dengar ni. Ya, saya ada satu soalan ya. Saya gila beli, gila beli tadi ya. Okey, saya dengar cerita awak tidak suka lelaki buncit sekarang sebab boyfriend awak sekarang ni membeli six pack, betul ke? Saya memang abang, I love you bang. Yeah. Saya memang suka orang yang sebelum ni yang orang comel-comel, orang motivator. Tapi semasa dah kenal dengan si kawan saya ni, Zuki Leveli tu. Tapi tak, lebih fit, lebih healthy for betul him. Betul lah dia ada six pack. Betul lah dia ada six pack tu. Macam tak pergi website dia. Okey, awak pernah melihat dia tak memakai baju. Jadi maknanya awak maknanya sekarang ni awak menghina orang-orang yang berbadan besar lah. Iyalah, memang lah. Tak reti nak bercakap dah. Sekarang ni saya ni buncit tau. Sekarang ni saya ni buncit tau. Abang, jangan macam tu bang. Apa tu? I love you bang. I love you bang. Saya minta maaf. Biar dia buat sendiri eh. Abang. Sekejap. You ada rasa nak botakkan kepala sekali lagi tak? So far I don't think so. Unless if it's Sharifah Amani, boleh kat mana? Nampak pula aku dengar dia. Boleh tak mesej je apa yang you cakap ni? Tak faham lah. Saya tak tanya pasal sofa, saya tanya pasal rambut bila nak. Kali kalau kau beli iPhone, ada dictionary. Dia dictionary lah. Kau ni tak faham buatlah, tak faham belagak sangat. Kau pun sama juga. Saya faham mana? Yes. Question my words in Malay lah. Sorry? Answer lah. Kau cakap pun tak betul. Yelah, aku cuba dia cakap Muhammad Saleh ni kan sangka. So, dulu apa, tak belajar bahasa Malaysia ke apa? Nah, kita teruk sangat bahasa Malaysia kau tu. No, I learn Dah silen mana pula dia cakap ni? I learn BM in school, but I think that Alan mana yang ajar bahasa Malaysia? Alan Key apa, ke? Kau datang dari island ke apa? Boss Rego do island. Sorry? Ingatlah kita tak boleh tau. Sabarlah. Sharifah Marah. Ambil cover sikit lagi je lah. Dah cukup lah. Bang, janganlah macam tu bang. Tak ada lah Alan Dillon, Alan Liberin. Sharifah Marah jurugambar, jurugambar merajuk. Saya tak sengaja. Sharifah Amani semenjak semenjak anugerah ni Matahari Popular tu. Anugerah Matahari Popular, you dah mula belagak, betul ke? Ya ke? Sharifah belagak. Betul ke dapat nampak anugerah? Kita jawab lagi lah tu. Yelah. Saya saya rasa saya tak. I don't feel like I'm belagak already. Saya rasa saya macam ni tak tahan lah. Sorry lah. Mak tak faham lah macam orang putih. But don't go please. I'm very please. I don't want to be the writer.